Bola. Ini apa? Cing. Ini? Cing. Anjing. Kalau ini? Aca. Gajah. Ini? Nene. Ini? Nene. Ini? Apa? Lumba-lumba. Ini? Apa? Ini? Aduk. Anggur. Ini? Ayam. Ayam. Kalau ini? Acem. Es krim. Ini? Acem. Ini? Minum. Minum. Kalau ini? Ci. Kunci. Ini? Singa. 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 Lupa ya, Nak. Kalau ini? Ini. Mangga. Ada. Ini? Burung. Burung. Kalau ini? Ya, jeruk. Jeruk. Ini? Bu? Burung. Bukan, burung ini. Burung. Burung. Ya. Kalau ini? Kelinci. Kalau ini? Bebek. Bebek. Ini? Harimau. Ini apa, Nak? Ini? Itu. Payung. Ini? Bis. Bis. Kalau ini? Jam. Jam. Ini? Pohon. Pohon. Ini? Pak. Zebra. Yeay! Pintar. Ini. Ya, ya. Iya, ini pancing. Ya benar, ini pancing. Kalau ini siapa? Itu. Lanito. Itu mau mancing? Iya. Iya. Pintar. Mancing enak? Pintar. Oh, ada ikan situ, Nak. Oh. Ini. Oh, apa itu, Nak? Apa itu, Dek? Sini, apaan sini? Wah, artinya apa nih di tulisannya, Dek? Kue. Tulisannya apa tuh? Kurasak tak ada ya? Kue gitu. Oke. Coba buka, gimana buka? Ini. Ya, ambil sih. Nama mama. Mau buka? Aci. Mana? Pancing. Tunggu. Tunggu ya. Pancing ya. Pancing ya. Tunggu ya. Ayo. Dapat. Ayo. Ya. Dapat. Ya. Wow. Wow. Ini roti. Roti. Mancing roti ya, Nak? Oke, okay, Nandito? Oke, okay, gitu lah. Oke, okay. Gimana oke-nya? Okay.